welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat something dengan seafood. Okey, seafood memang ramai yang suka makan kan. So hari ini pun Lina nak buat seafood. Okey, Lina nak masak udang. Udang tu Lina nak buat apa tau? Hari ni Lina nak masak cereal butter prawns. Memang cereal butter prawns ini sedap. Kalau kita masak dekat rumah, lagilah sedap. Sebab kita boleh apa saja perasa kita nak tambahkan rasa untuk masakan ini kan. So jangan lupa untuk cuba kat rumah. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe, okay? Dan jangan lupa untuk like this video, share this video with all your friends. Kalau ada apa-apa pertanyaan, jangan lupa untuk komen below, okay? Jom sekarang kita tengok apa dia bahan-bahan. Okey, untuk tumis di sini Lina ambil 3 tangkai daun kari. Okey, daun kari ni cuci bersih dan lapkan dia dengan kitchen towel atau tisu ya. Sebab nanti kita bila nak masak, nanti dia bila ada air dia akan what they say pop kan. Then 30 gram unsalted butter. And then 1 biji cili padi dihiris halus. Okey, 1 biji cili padi cukup. Okey, yang ni untuk tumis. Di sini Lina ambil 200 gram prawn. Okey, udang 200 gram ya. Okey, yang ni tak perlu buang kepala. And then kalau nak tinggalkan kulit pun boleh, no problem. Janji you keluarkan dia punya yang kotoran tu tengah-tengah tu kan. Keluarkan yang tu. Okey, tapi yang ni Lina try to keep the head, setengah tu tak boleh lah, tak jadi. Lina dah buang kulit. Okay, Lina dah buang kulit sebab Lina nak semua rasa tu mix dengan isi dia. And then udang ni kita kena mix dia dengan 1.5 tablespoon tepung gandum. And then setengah biji telur yang kita dipukul. Okay, bukan setengah biji, 1 biji telur ya. Tapi kita kena ambil separuh sahaja. Okay, first kita masukkan udang. Dan kita masukkan 1 teaspoon of salt ya. So kita gaulkan rata ya. Make sure garam tu mix well dengan udang. Dan kita masukkan separuh dari telur yang kita pukul tadi ya. Okay, dan masukkan tepung gandum ya. Make sure tepung tu coated semua seluruh dekat udang. Okey, udang ni kita kena goreng dulu ya. Okey, bila kuali dah panas, kita masukkan minyak. Minyak untuk menggoreng udang. Okey kawan-kawan, bila minyak dah panas, kita boleh menggoreng ya.
Okey, kawan-kawan, sekarang kita mix cereal ni. Dalam cereal ni kita mix garam half teaspoon ya. And then yang ni milk powder 1.5 tablespoon. Then gula 1 teaspoon. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan butter. Butter ni 30 gram ya, unsalted butter. Dan kita masukkan daun kari dan juga cili padi. Kita tumis sampai daun kari tu jadi garing ya. Api jangan terlalu tinggi sebab nanti dia cepat jadi hangus. Okey, dah jadi tanggup. So sekarang kita masukkan cereal mix ni. Kita kena goreng cereal ni sampai dia jadi golden brown. Kalau kita pergi seafood restaurant memang kita makan prawn ni. Senang, memang senang. Kan musim raya nak datang. Okey, kawan-kawan Hindu kita nak celebrate Deepawali kan. Bolehlah buat variety dish macam ni. Kan hari-hari kita masak kari. So try to do something different, varieties. Okey, jangan lupa untuk go to the playlist. Then find out other recipes yang Lina buat dengan udang. Ada dengan ayam. Okey, udang memang Lina dah buat banyak. Okey, tengok sini bila cereal ni kan, nestum ni dah jadi golden brown. Kita masukkan udang yang kita goreng tadi. Tak nak udang tu kena masuk juga ya. Kita tak boleh nangis, tak nak. So, semua bahan-bahan kat sini boleh makan ya. Makan dengan nasi putih dan any vegetable. Oh, sedap. Okay. Once dah coated semua dengan cereal, kita boleh tutupkan api. Okey kawan-kawan, tengok sini kita punya cereal butter prawn ni dah ready. Senang kan buat? So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resipi ni kat rumah. Jangan tak cuba, memang sedap.
wangi. Okey. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan lupa untuk like and share this video. Yang siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. Okey, Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.